Pasti adikku pandai jawi. Kelas 5 tahun. Selamat kembali ber-PDPR anak-anak. Tajuk pelajaran hari ini ialah Unit 14. Huruf Nga, huruf Alif, huruf Ya dan huruf Waw. Ini huruf Nga. Huruf Nga. Ikut cikgu. Huruf Nga. Nga untuk Nga, Nga. Nga. Alif. Nga. Nga. Ya. Ni. Nga. Wow. Mu. Bawau bu bu. Nga alif. Nga.